Halo, halo, selamat kembali ke Live in Park. Sekali ini kita sambung untuk episod yang seterusnya dalam Total Saga War Throne Britannia. Throne of Britannia. Sesulat. Aku main untuk Besek. Kalau yang lepasnya, kalau untuk episod yang pertama yang aku main, aku tak gunakan mod yang kali ni. Aku rasa aku nak gunakan mod Bloody version 1. Aku gunakan dua mod lah. Bloody version 1 dengan 12 year ni, maknanya dalam setahun dia ada 12 turn. Maknanya 12 bulan lah. Dia tak macam yang normal punya. Kalau standard punya dia ada 4 je. Dia ikut musim. Sama dalam musim dan sama winter dengan apa lagi, ada hari kedua yang empat. Yang ni 12 turn. Aku gunakan sebab lagi bagus. Lagi bagus kalau pakai ikut ni kan. Ikut 12 bulan kan, setahun lagi aku rasa lagi lama kan. Kalau aku pakai yang standard dia cepat kan. Memang cepat nak habis. Kalau research pun mesti ni dia. So dalam mod ni dia banyak yang berubah lah. Dia punya apa, kalau bloody version tu dia punya battle kan, darah dia lagi nampak lah, lagi nampak. Nampak lagi pekat kalau yang standard tak pekat. So sekarang dalam turn ni kira aku dah sampai ke, aku akan masuk ke East Anglia. Kawasan ni memang aku akan, memang kita punya target untuk kita dengan ini, memang kena. Kita punya vessel masih kekal, Ken masih ada lagi dengan Sek masih kekal lagi, bersama juga dengan apa satu punya, aku lupa nama. Defina pada yang ni tak ada. Yang ni aku tak silap aku apa nama dia, negara ni Kiniu ni dia punya vessel. Dulu dia vessel tapi disebabkan dia nakkan independent, so dia nak memberontak. Jadi jawapan dia, satu state dia, satu negara dia habis, kita tawan balik. So aku dah tawan lah, tawan dia. Yang tinggal ni ada rebel, West rebel, dua rebel dengan English rebel. So sekarang kita punya langkah seterusnya jadi kenapa ni? Sebelum tu aku punya army, aku sekarang dah ada tiga. Ni pertama King Arthur punya. Yang kedua General Tolwine. Yang ketiga
Wolf here. Tiga. Kalau kalau ada daripada awal lah, ini kira lama lah, yang ini baru. Ini tentera baru. Jenderal baru. Dan production aku 303. We got plenty plenty of food production. So aku boleh buat lagi satu lagi dua army lagi. Tapi sebelum tu aku nak nak selesaikan dia dulu. Ini kita yang target. Selesai ni kita akan pergi ke sini pula rebel ni. Then kemudian aku ada 2, 4, 6, 8, 10, 10 city. Yang ni aku perlukan. Yang ni aku dah dapat London, aku dah dapat London, London. London aku dah dapat. Aku nak ke East England lepas ni. East England ni besar juga lah. Setiap dosa ha? Tapi banyak hilang lah. Yang ni dah tak ada dah. Yang ni dah kena pemberitahuan. Ni pemberitahuan. Dia sepatutnya dia sampai sini rasa. Ini kena habiskan. Dan kalau tengok Mesir, Mesir pun dah sama sini dah. Aku kena ambil sini dan kawasan sini. Mana? Not, ah ni, Notumbia. Ya ni, Senotigam, Senotigam. Ini last target untuk ini. Okay. Duit kita pun banyak. So governor kita pun banyak. Statement Jandun Members governor, governor state. Ini dah state. Governor state. Oh itu banyak. Aku nak bagi siapa state ni. Ini dah ada, dah ada, ada effort. Effort dah effort. Love CB ni kat mana ya? L1, L1. Bagi L1. L1 dia ada two forces. Boleh. Oh. Kau kena berhati-hati lah. Aku nak bagi diorang ni step. Kau kena tengok dulu. Apa dia punya kemungkinan dia kan. Kalau macam ni, kalau dekat effort dan food dia tu sampai ke. Haa, tu nanti dulu lah. We see about that later. Now the men have trained for this. Aku memang letak aku punya army kat sini satu ni sebab kemungkinan gunakan ada satu lagi serangan daripada wave. Dia akan masuk ke sini ya. Kalau kau nak tanya apa yang sonok yang pakai mod 12 ya. Aku rasa lagi puas, lagi lama. Kau akan rasa lagi lama proses dia. Kau nak kau takkan rasa macam game tu cepat habis lah. Sekarang kita ke rebel. We would like a contribution to our coffers. Bila kau ada power kan macam nak lah. Declaration of friendship. Wow.
Bukan dia bagi kita, dia minta kita. Siapa ni? Hey bro. Your tiny, tiny country. Kau minta aku nak atus. Ini boleh lah kot. Sini lah. Itu boleh. Regression tak duduk pula. Much as we might wish otherwise, this friendship is not for us. Okay, it's up to you. I don't mind. Boleh minta lah tu lagi. Demanding police. Okay. Person. Siap, terus. Memang kalau kau nak dapat yang proses banyak ni, kau kena buat banyak. Kau kena buat proses. Kena buat research untuk production ni memang kau maju besar. Siap. Let battle commence. Okay. Into battle. Glorious combat. Kita menang. Rebel daripada General Dubrick. Umur 40. Dia ada spear, archer, cavalry satu. No problem. Yep. Cantik. Cuaca cantik. Okay, my army. Aku perlukan archer dengan ni. Ready for war. Okay. Lagi apa sort yang ni sort. Dan kau dah banyak duit ni kan? Army kau dah pada besar. Dan kau boleh buat macam-macam lah. Eh kata fight. Kata fight. Sip. Okay. Yours the command. Okay, alright. A cavalry charge to the rear of it. Shut up. Oh, lari. Lari. Okay. Oh, tak ada kau. The enemy tremble before our superior numbers. Yeah. I can see that. Strike them up. Oh, dia ada dua cavalry. Oh, raja dia pakai kuda. Okey. Dia punya general dia kuda. Okey, alright. Ni kita punya archer. Dan satu javelin. Spear. Fred. Aku sebut sah. Fred Spearman. Masih lagi Davy Spearman. Bukan lagi jenis. Bukan jenis unit. Elite. Ini elite. Take the fight to them! Ini Earth Spearman. Oh, cantik. Dia complete dengan baju perisai. Bertopi. Yap. Aku punya ni Royal Tiger ni. Take the fight to them! Royal Tiger. Kita kena lengkap Tiger. Ni Tiger, ini Royal Tiger. Apa beza dia? Tegan? Oh, Tegan. Oh. Topi dia. Okay. Tegan. Courage, man! Sabar. Dia pun six shield weather. Ni effort. Macam biasa. Let's do this, lads! Alright.
Effort. Yeah. Oh. Effort dengan bodyguardnya. Okay. Oh, ni X. Long X. Aku tak suka kat X main tapi... Tapi... Okay lah, long X. Okay. Enemies beware! Understood. Horseman. Kita alihkan kuda ke sana. Thames. As you command. Rabbi, you can. Battle awaits us. Yeah. Oh, lari, lari, hu. Lari, lari. Yup. Get them before they get us. Good. Masih tak gerak lagi. Okay. Awaiting orders. Move forward. Let's do this, lads. Yes, let's do this, lad. Forward, forward, forward. Awal lagi. Macam kuda macam dia. Masih. Tak gerak lagi. Aku nak tangguk drone depan tu. Spearman. It is settled. Oh, dah tak. Tak bergerak. Awaiting orders. Ready, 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 ready. Axemen! It is settled. Throw them down. Yep. Ah, shoot, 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 ready. Shoot, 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 ini ini mengacah. Ya. Yeah. Boomer. We're taking fire. Oh. Lari. Lagi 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 lagi. Makan makan. Hahaha, tetek punya cem. Okay, depan. Acu belakang, kacu, kacu. Kuda aku kerja kan. Acha. Berlari ke mana? Lari, berlari kau. Oh. General, general, aku nak general lah. General, general, general. Ah, come on. Mana jender tu? Gila kau kuda. Come on, cavalry. Charge! Spearmen! To victory!
Yep, yep, yep. Oh, there. Okay, we done. Senang saja. Yup. Dengan segera. Sekarang kita kena hapuskan balon. Aku nak horses, cavalry semua. Habiskan, habiskan balon, ada banyak. Sing kau. Oh ni. Oh ni ni banyak. Lah. Go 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 go. General, okay, okay. Tak tahu lah apa aku pakai bloody ni. Bloody version. Nampak dia punya darah dia. Darah dia nampak pekat ke tak? Sana. Come on. Come on, come on, come on. Well done, lad. Oh. Josh. Guling-guling. Kau langgar aja. Lagi ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Kasih clear, kasih clear, clear, clear. Ada tak? Tak ada. Cuma satu tak apa. Okey. Kita lost 135. Remaining 170 dia orang 12. Okey lah tu. Aja, aja aku satu habis. Hampir-hampir tak ada. Nanti tu. Occupy. Yes. Aku tak boleh duit, duit banyak. Okay, mission pertama. We will stay the course. Yeah, thank you, effort. Thank you. Yeah, just kill. Let me supply and moral. Level 2. Level 2. Okay. Ini, ini dia. Charge, bonus charge. Kan dulu dah. Okay. Ya. Eh, ada lagi ke? Ada lagi. Ni lah. Okay, alright. Yes. Next kita akan ke settlement ni. Ni rebel lah ni. So, rebel. English Rebel Egg Freak. Aku tak faham lakunya vessel ni. Soalnya aku tak ambil ke sana. Ni ke tempat kau? Ke dia duit tak ada? Aku duit dengan duit tak ada. Impossible. Greetings. Ya, aku duit. This visit promises advantage to us both. Ya, ya. Aku tak ada duit kan? Okay, aku duit. Ma, give you a medium gift. If, if, if. Yep. Your coin is acceptable to yeah. Us. Create me. Tolonglah, empat je, aduh. Buat lagi Ami lah. Kau nak tahu ke mana, tak tahu. Tak apalah, kau tanya tolong. Kau pada tadi.
Copy kau aja aku. Yep. Kabel lori. Kau kena ada ni. Tiga dah. Eh, ada satu, satu lagi. Kuda-kuda. Kau ambil sekat dulu. Okay. Hello. Masih lagi ya? Ada low public order. Masalah ada. Event. Event. Faction. Dah berapa 100? Lagi tinggi. Macam mana Greek Viking Army Kingdom? Padahal kat WSX. Oh, who's that? Oh, wow. Itu banyak tu. Banyak tu. So, jadi aku kena buat satu. I need to do something. Aku kena tambah lagi. Oh, kat lagi, kat boleh, kat the public order 30 food. Masalah ni, food dia, dia punya settlement untuk food kampung sini. Sekarang ni, ni boleh berdebuk. Tak tahu, berkebut-kebut dah tak. Ni settlement berdebok. Berdebok ni dia dekat mana lah dia. Tak ada pun berdebok. Ini dekat sini. Ini berdebok. Banyak bok lah. Berdebok, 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 berdebok. Ini pun bok ke dia? Mana bukan? Berdebok. Yeah. Berdebok. My time is precious. Do not waste it. Oh, action kau eh? Kemain kau? Oh, kau ada dua jadi screen roll state kau. Okay, okay. Kau telah, kau telah mengganggu aku. Ni kau ni. Ha. Okay. Kadang-kadang kau punya, kau punya attitude kau bagus. Hostile. Kadang kau sensitif sangat. Aku kena rampas. Aku rampas. Aku akan hantar my top generals ke sini. Oh, no no no. Sini sini sini. Sini. Ada dua ni. Satu, dua. Ni pun kau punya. Papa aku akan kalahkan kau. Okay, okay. Next turn. Aku memang tak faham. Aku buat something. Eh, teruk lah. Dia sebab boleh. Event building faction ada di sini. Bandar dia kat sini. Sebelum aku nak pergi sini, aku kena
Habiskan yang ni dulu. Right. Alright. Food akan pergi ni. Yep. Gente, bro. Conecte. ¿Qué es lo que se con el pinto? Ah, pues, conecte. Ah, tira. Entonces. Oh. ¿Y más cosas ni? Ising ke dia? Tapi dia tak ada masuk sini. Dia sikit je lah, cepat lah. Masuk kawasan aku. Okey, okey. And sekarang kita mau kan yang mana tadi mangkuk ni? Ni. Cuma ni satu, dua. Aku nak pergi sana ya? All forces in good order. No, your visit comes at an inconvenient time. Kau ni mana mati tu? We await your command. Tanpa berlengah masa kita sejap declare war. Alliance Leatherbog. Mana Leatherbog? Oh, Leatherbog. Okay. Aku memang tak tahu nak call dah. Nice. Okay. We are ready to oppose you. Banyak musuh kau eh. Let's battle commence. Alright. Oh, dia pakai Denlo Spearman eh. Denlo Spearman Shield Beater. Ni cerita ni bukan macam macam berserker kan. Archer dia ada 2. Kepada dia 3. Horse 3. Gender dia tak nak kuda okay. 3. Kurang kan. Okay. Kekuatan sama. Fenrir Pack. General Steiner. Muda lagi. Ambil pura. Ini bagus, ini bagus. Ini cuma jadi elit. Sama kali tak? Okay. Lebih kurang lah. Kekuatan sama. Set boy. Ya ni bukan rebel, yang ni tentera yang memang elit. Oh, asyik kuda dia. So aku punya kuda. Gender ke lah ni, gender apa ke. Battle alongside us.
Ini aku risau ada 4 sikit. Banyak sikit. Ada M4. Archer Spear, Spearman X, Iceman. Eager to fight. Look X here. Oh, thanks. Axeman. Thanks. Yours to command. Okay. A cavalry charge to the rear of an enemy formation can be devastating. Keep your cavalry in reserve and then hammer the flank or rear of the enemy. Aku nampak cavalry kat sini. Mungkin dia letak ini untuk pergi kawasan ni. So aku akan letak sini. Aku tetap gagal sini sebab aku nak matikan dia punya dia punya archer. Mana archer dia menyeruk ni. Oh ni archer dia. Kita slow je, relax. Tak apa Gojo. Kita pergi ke tempat yang tengah sikit. Okey. Sini. Understood. Let battle commence. Kena ke Sheik Castle. Sheik Castle. Sheik Castle. Depan sebelah Sheik Castle. Okay. Aku ambil archer dulu empat tu. Empat dulu. Making ready. Depan lagi. Archers. Depan lagi. Archers. Fight to them. Masih jauh lagi. Kalau tak pun aku akan ready for war. Depan lagi kat situ. Oh lupa tak. Lupa. Pemain sini. Okay. Archers. Glory awaits. Steady. Fire. Where did they come from? Later, I just need. Run, warriors! Aku nampak dia punya host di sana. The enemy approaches. Yeah. Enemies beware! The troops are rallying. Yours to command. Own that double. The enemy.
Oh, orang pun tak berani ya. Okay, kita bawa keruk. Shoot wall. Shoot wall. Dia datang. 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 It's coming. Hold. Hold. Go. Go. Tak guna ni, Archers. Ini buka sini. Quiet. King. Attack! Watch out, Jackal! It's hard! Incoming jungler! I just... Flock with her. Our men have been routed. They are leaving the field. No. Lagi. Lagi. The battle is turning in our favor. Yours to come on. Come on. Horses. Oh, ni. Lagi. Habiskan. Bunuh jenderal. Pergi.
Go, go, go. Okay. Sekarang kita habiskan semua. Mari, mari, mari. Oh, ramai. Charge. Come on. Oh, oh. Lari. Tangga. Yeah. Lagi, lagi, lagi. Okay. Mana lagi ni? Aku tak banyak ni. Bagus sih. Ni. Eh ni, habis kan? Go, go. Puh. Pok up lah kalian. Yeah, I know. Archers! Quick march! On that double! Sudah habis. Banyak lah. Lagi. Things ride hard. The men have lost the depan. Depan, depan, depan. Kau betul ya? Go, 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 go. Go, go. Eh, laju ke? Come on, come on, come on. Macam mana ni? Archer. Come on. Pasal tu sini pula. Ini dua ni. Mana Archer lagi? Mana aku punya? Oh, so okay. Yeah, to battle, battle, battle. Come on, come on, come on. Kill them, kill them. Ni, ni tengah bersuang lah. Tak ya. Sana dia. Come on. Oh, mau lambung. Lagi, lagi, lagi. Ni. Mana lagi ni? Apa yang kau tunggu? Slaughter, sikit lagi nak sampai dah tu. Boom. Oh, yeah. Good, good. Ni, ni Osman. Come on, come on, come on. Sana. Habiskan semua, habiskan semua, habiskan semua. Habiskan semua. Mall. We are victorious. Yeah, I know. Kill. Charge. Agak. Yeah. Cucuk, cucuk. Dia lost payment. Ya. Ya. Angkat, angkat tu. Angkat, angkat, angkat. Oh. Butuh, butuh. Oh. This victory will be... Oh, ganas. Ada lagi dah depan ni. Hmm. Sudah okey tu. Tak main lah. Okey. Lose 360. 730 remaining. 530. Oh. Wah. King. Oh, King. Aku tak pasal dia King. Men. Aku tak pasal dia punya king atau pun. Finish kan. Tuh.
I grow ever stronger. Yeah, good. We await your commands. Aku ada dua choice sama dia. Aku nak ambil ni sekejap. Mana? Ni, pasal dia. Ini kena ambil. Ini memang wajib. The men have trained for this. Wajib. Okay. Republic order. Aduh, ni banyak tu lah. Sakit. Dia selagi aku tak dapat ni, selagi tu lah dia punya. Tapi order ni dia merah. Yang ni untuk kita punya serangan yang kedua daripada King Alfred. King Alfred akan serang this rebel. Okay. Oh, dahsyat. Maintain 77. Okay. General. Siege engineer. Kena aku ni lah. Kena. Okay, alright. Okay, guys. Kita jumpa lagi di episod yang seterusnya. Seterusnya aku akan ambilkan rebel ni. Dan aku akan tawan kawasan ni. Berdebok. Aku tak pasti lah sebab, oh dia punya tu, dia punya ally dia. Tapi aku kena ambil kawasan ni. Ini memang penting. Okay, see you the next time, the next episode. Thank you for watching. Adios.